sekolah balik macam mana? Seronok lah. Jumpa kawan-kawan. Dapat main bola semua. Seronok tak nak pergi sekolah? Seronok. Seronok? Nak pergi sekolah buat apa? Nak belajar. Kita support untuk mereka bersemangat untuk kembali ke sekolah balik semula. So sebab tu kami buat program hujung tahun untuk back to school program ni. Kami harap mereka dapat memberi semangat kepada mereka untuk nak menyambung persekolahan selepas rawatan-rawatan mereka. Kita tahu rawatan kanser agak mencabar bagi mereka.